Sementara itu, Tan Sri Richard berkata cadangan penubuhan Mahkamah Khas Rasuah Mahkamah Tinggi dan Mahkamah Khas Rasuah Mahkamah Rayuan mampu mempercepatkan rayuan membabitkan kes rasuah di seluruh negara. Kebiasaannya Mahkamah Rasuah kes ni dibicarakan di peringkat Mahkamah Tengah, iaitu Session Court kebiasaannya, dan kemudian baru pergi rayuan kepada Mahkamah Tinggi dan terus kepada Mahkamah Rayuan. Tapi kadangkala kes ini pun juga boleh mula daripada Mahkamah Tinggi, kemudian dia naik kepada Mahkamah Rayuan dan berakhir kepada di atas Mahkamah Persekutuan. Tapi itu tidak bukan selalunya. Kebiasaan pemulanya di Mahkamah Session, di Mahkamah Tengah. Nah, itu lagi. Sekarang itu mungkin dia boleh tambahkan lagi pula, supaya kes-kes ini boleh dengar dengan lebih cepat, lebih mudah lagi.